Hai guys, Coach Indraki Idrus. Okay, apa khabar? Kita dah lama tak buat video update dengan korang tentang fitness. Okay, memandangkan time PKP ni, kita memang lockdown, tak dapat pergi ke gym, gym tutup. So, setengah orang, diorang tak ada duit yang cukup untuk invest nak beli equipment. So, hari ni saya nak share beberapa exercise yang korang boleh buat dekat rumah yang cover the whole body kita. Workout di rumah, kita boleh splitkan kita punya workout seperti di gym. Iaitu kita boleh pecah kepada push, pull dan legs. So first kita akan buat push up. Exercise push up dah cover kita punya chest, shoulder dan juga tricep. And then kita akan buat back. Kita panggil inverted row. Tak boleh buat macam ni, tak apa. Dan saya akan tunjuk variation yang lagi senang. Ketiga, kita akan cover legs. Paling basic kita kena buat ialah squat. So squat kita akan cover berdepan quads kita, hamstring kita dan juga kita punya glutes. Calf kita pun akan ada benefit juga bila kita buat squat. Sakit pinggang ke apa, saya akan tunjuk variation untuk yang lebih friendly kepada lower back. Okay, first untuk push, kita akan buat push up. So push up, saya akan share dua variation yang senang, iaitu wide push up dan juga close push up. Set yang berlainan lah. Maksudnya bila wide push up, korang boleh buat 3 ke 4 set reps dalam 10 ke 15. Up to you guys, korang selesa and ikut korang punya strength masing-masing. Okay, make sure back korang straight, badan ke depan sikit, and then turun sampai almost ke lantai, tolak balik. Okay, tarik nafas, hembus. Tarik nafas, hembus. Okay, so tu korang repeat dalam 10 ke 15 reps. Then move ke close push up ataupun orang panggil diamond push up. So yang ni akan lebih rasa dekat bahagian chest dan juga tricep. Okay, tarik nafas, hembus. Tarik nafas, hembus. Okay, so bila kita buat workout kat rumah ni, tak ada pakai equipment, kita guna bodyweight saja. Make sure korang work full range of motion. Maksudnya bila turun, make sure turun sampai bawah, tangan balas kita punya lower chest, and then push up habis, rapatkan sini ke tengah dan squeeze korang punya chest. So turun, stretch, bila naik squeeze kat sini macam tu. Okay, so push dah settle. Kat sini saya akan share satu variation untuk inverted row. So korang akan perlukan tuala satu dan juga tempat untuk berpaut. Contoh saya guna kat sini rail, ataupun korang ada tangga dalam rumah, boleh gunakan rail dekat tangga. So macam ni, tolak kat belakang. Okay, naik, squeeze kat belakang. Tarik nafas, hembus. Okay, full range of motion ni kan. Tarik nafas, squeeze kat belakang. Tarik nafas, hembus. Tarik nafas, hembus. So yang ni pun korang boleh buat dalam 3 ke 4 set. Korang boleh buat dalam 3 ke 4 set dalam 10 ke 15 reps, ikut kesesuaian korang. Kita nak progress lebih susah. Kalau korang rasa ni terlalu senang, gunakan tuala yang lebih panjang. Condong ke lagi ke bawah, lebih susah korang nak angkat sebab lagi berat badan korang. Okay, nampak tak? Bawah, squeeze kat back. Okay, tarik nafas, sama full range. Nafas, show badan straight, squeeze belakang, squeeze belakang. Let's see lah, tak larat juga nak angkat badan korang dengan exercise inverted row. Korang perlukan kayu penyapu ataupun kayu mop, ataupun boleh gunakan tuala juga. Korang akan menyerap. So korang akan imitate movement. Korang akan buat pergerakan yang sama macam kita buat pull down. Kalau dekat gym ada mesin yang tarik ke bawah tu kan. So kita akan buat pergerakan yang sama tapi dalam keadaan menyerap. Kena maintain korang punya dada and shoulder atas daripada lantai. So jangan bagi dia jatuh kat lantai. Okay, bagi dia terangkat. Okay, korang hold macam ni, and then korang pull down. Ini kita panggil pull down lah. Okay, tarik nafas, full stretch, angkat, squeeze. Okay, bila korang tarik ke arah sini, korang hembus and angkat badan. And work korang punya back muscle. Tarik nafas, hembus. Tarik nafas, hembus. Okay. Setting korang punya
position berdiri dulu ikut kesesuaian korang. Standard, korang buka lebar bahu and then point keluar sikit korang punya jari ke arah luar sikit je. So ni yang standard lah. And then make sure bila korang squat, korang imagine korang nak duduk ke bawah and ke belakang. Dada maintain menghadap depan. And then lutut follow direction korang punya jari. Kalau jari korang buka lebih luas, korang punya lutut pun kena buka lagi luas. Kalau straight, lutut kena straight ataupun buka sikit. Yang penting lutut jangan belok ke dalam. Okay, itu yang paling no-no. Okay, so sini tolak push belakang, tangan ke depan untuk balance. Tarik nafas. Naik. Bos. Kalau ada orang tanya takat mana kita turun, itu terpulang kepada korang. Yang penting korang rasa target muscle, iaitu korang punya peha dan juga glutes. Okay, so tarik nafas. Bos. Tarik nafas. Bos. Untuk setengah orang, bila dia buat squat, dia rasa sakit pinggang, sakit belakang. Gunakan kain tadi. So kita akan buat reverse lunges. Satu persatu, sebelah-sebelah. So reverse lunges maksudnya korang akan step ke belakang satu langkah and then korang akan melutut. So yang ni akan guna untuk support kalau korang sakit kaki ataupun sakit pinggang. Okay, so hold, support. Naik nafas. Naik balik. Okay, naik nafas. Bos. Naik nafas. So ini aku korang tekan work korang kaki depan dan juga sini. Buat abs punya exercise. So leg raise, kita akan target kita punya rectus abdominis, kita punya six pack. So sebagai permulaan, kalau korang rasa susah, korang boleh letak tangan di bawah punggung untuk lebih stable and mudah korang nak maintain posture. Start daripada sini, angkat di atas, dia naik, hembus. Nafas. Hembus. Nafas. Hembus. Okay, tu leg raise. Kalau rasa susah juga, kita buat crunches yang biasa. So crunches dekat sini, tangan dekat atas dada. Korang hanya perlukan untuk rapatkan korang punya lower back dan angkat korang punya bahu daripada lantai. So dari sini, tarik nafas. Bos. Nafas, stretch ke perut. Bos. Bila naik tu, rapatkan bahagian sini. Pas. Okay, itu saja guys. Kita dah cover 2 exercise untuk setiap body part yang kita boleh buat, iaitu push, pull, legs dan juga abs. Korang boleh cuba ikut reps dan sets ikut kesesuaian korang. Try and make sure keep active.